Tuan Speaker, almarhum merupakan seorang pemimpin yang berpandangan jauh melalui falsafah politik pembangunan yang ditekankan oleh almarhum keharmonian dan perpaduan kaum merupakan tunjang kepada pembangunan Sarawak. Tanpa keharmonian dan perpaduan kaum, matlamat pembangunan tidak akan dicapai. Tuan Speaker, almarhum sentiasa menggalakkan kerjasama yang erat di antara pelbagai kaum di Sarawak dengan memperkenalkan konsep Confluence of Rivers, iaitu kesepaduan dalam kepelbagaian identiti ke arah membentuk perpaduan rakyat Sarawak.